Hello dan Assalamualaikum, bersama saya Safwan. Kita kembali semula di dalam Saf React Starrel. Okay, aku ingatkan aku tak nak react pun video ni, tapi hari ini baru beberapa jam lepas ada Myriad Celestial trailer untuk Jade. Aku ingatkan Jade ni macam diabaikan kan. Aku sendiri cakap dekat stream aku yang Jade ni probably tak ada lebih daripada 2 trailer. Tak ada Myriad Celestial macam apa-apa Akron ke, Sparkle ke, ataupun Firefly ke. And, tapi dia ada juga. So maksudnya aku akan react lah video ni, video sebelum tu. Seminggu sebelum Myriad. Kita akan react 2 video lah sebab video pendek kan. Tanpa masa, jom kita react A Moment Among the Star Bona Jade Exchange Honkai Star Rail. Let's go. Pasal apa lah ni agak-agak? Full volume. Let's go. Well, is the recipe to happiness. Okay. Beli kekayaan, beli kegembiraan. Oh, ni. Ini punya kerja ni. Anyone can receive this blessing. Oh, tu semua cincin ni. Alright. You only have to pay an equivalent price. Apa macam permata? I don't mind if customers buy back their collateral after they accomplish what they want. But I'll propose an even better alternative to them. A way to soundtrack make go further and climb higher at a small price. Bahaya ni perangkap. Kontrak yang memerangkap orang. Guess what they choose in the end. Oh, masuk dalam batu. Hello. Taklah, bukan. My name is Jade. Jangan! I'm here at your request. What are you willing to exchange? Ooh. Itu je ke? Oh, itu je. Okay. Rasa baiklah aku tak react ni satu video. So, itu just orang kata ringkasan Jade ni karakter macam mana. Okay. Dia selalu perangkap orang, sign contract, and then dia akan push orang tu sampai orang tu kat limit, and then waktu tu lah dia perangkap lah. Tak tahulah dia maksudnya benda yang kau trade tu tak ada nilai. Daripada mula-mula ada nilai, dia buat apa masih ada nilai. Tapi sebenarnya benda yang kau trade tu tak ada nilai. Dia keuntungan untuk dia je. Okay, so itu adalah short video. Memang short gila. And seminit je. Kita nak tengok Myriad Celestial. Jom. Alright, Myriad Celestial trailer. Stoneheart Oath Ring. Stoneheart Oath Ring. Perjanjian. Both end of the scale. Okay, ni lah kan antara dua dacing tu. Tanpa masa, jom. Ni animation lah, animation. Alright. Sebab Myriad kan. In this debt collection period, Panaccone has been reincorporated into the IPC's distribution of shares. Okay. Ni lepas Panaccone dia. Oh, apa-apa kesan dia. A cornerstone was completely destroyed. Cornerstone, jap, adventure ini tu. Thus, Diamond summoned everyone with me as chair to decide Aventurine's punishment. Oh yelah, Aventurine kalah kan. Take away his position as one of the ten. Dia kena buang daripada ni si Cibukai. We all took an oath to treasure the cornerstones like our own lives. Okay, yelah tu perjanjian dia orang eh. Okay. Aventurine's death was a necessary part. Oh, alti dia ada tu Aventurine. Sebab nak test kan Panaccone tu. Adakah mati kat Panaccone tu apa? Betul ke tak? Oh, dia timbang-timbang ni. Okay. Oh, topaz. Okay. By reclaiming Panaccone, reveal all lain dia. Investment department won over another vote of the 7 board members. The 10 stone hearts have always valued. Okay, baru satu undi. So, lagi 5? Okay. Some value their oath. Okay, ni ayam merah ni yang tu lah. Belah Aventurine. Sapphire punishment. Okay, wing. There's also agate. Agate apa? Cina. Ziok Lofu. I even have to convey their opinions for them. Agate. What? I think we are being overly timid. If it were me, Sparkle, like satu Sparkle. Alright, agate mas full. Tiba-tiba. Okay, dia Sparkle. Sekejap, agate Sparkle ke? Kenapa macam Sparkle perangai dia? Kita ada Dracula, aku nampak tadi. Alright, Amber. Alright, dia vote Jade. Amber macam Fushuan. Tu siapa? Tu siapa? Biru tu, bukan Amber kan? Only one vote left, as expected. The final verdict comes down to this. Oh, banyak waifu. Sekejap, ni budak-budak. Asal ada puting. What the? Ada budak!
escape. Oh, tapi dia budak yang macam raja lah. Itu diamond eh? Oh, tu diamond kot. Oh my god. Si ketok tu. Oh, dia revive balik eh. Stone tu. So, maksudnya eventually dapat masuk balik lah. So, lebih... Oh, biru tu eventually. Ooh, ni semua 10-10 eh. 9 campur dia lah. The mighty hammer of the Amber Lord has struck. Since we bear the duty of the Stone Hearts. Yo! Ya, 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 ya. Yang ni cantik. Yang warna biru tadi cantik dalam bathtub tu. Agate pun cantik juga. Ni, ni diamond, ni diamond. Oh, kan macam Firefly kan dia kata all for the apa? Glamorous Lord macam tu kan. Dia orang Amber Lord eh. Cik, aku rasa ramai dekat komen dia orang akan enlist Islam benda-benda ni kan. Jadi right. Okay, yang ni nampak tertarik. Yang ni sebab dia dia ada bentuk macam Fushuan, dia ada si ada ni kot. Kat atas kot. Kan? Ini apa agate? Ini aku tak tahu apa benda. Warna biru pula. Biru pula bukan agate tak? Kan? Agate yang merah tadi kan? Ha. Aku tak tahu. Sapphire. Sapphire awal tadi. Oh ni, ni gila siap. Dia ni another character gila. Upcoming. Tak tahu bila lah kan. 3.0 ke apa kan. Maybe dekat apa? Pierpoint nantilah kan. Oh, Pierpoint planet ni lah IPC. Ooh, aku tengok lambang-lambang sparkle. Ooh, okay. Right. Another sparkle. Aku suka collect character gila macam ni. Right. Ha, ni agate lah nampak ni. Dia punya ni. Yang biru tu aku tak sure apa. Yang biru tu aku tak sure apa. Ini putih ni. Apalah. Dia punya ketua. Budak kecil. Aku pun tak tahulah. Tapi. Apa-apa pun. Yang paling epic ni lah. Aku tengok tu. Tu ketua dia. Nah, tu diamond lah. Oh, so ini turutan. Probably turutan. Keluar kot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak. Ingat turutan ni adventuring. Perlu topas yang tepi ni kan. Nah. Nampak macam rambut topas. Okay, itulah dia. Berjanji diorang. All for the Amber Lord. Okay, janji diorang ada dua lah. Maksudnya, diorang berjanji untuk service ataupun berkhidmat setia dengan Amber Lord. Dan yang kedua, diorang tak boleh pecahkan diorang punya batu tu. Tapi nampaknya diamond macam ada power untuk repairkan batu tu. So, interesting lah. Aku excited. Aku excited untuk story dia. Itulah dia untuk kita punya reaction. Dua short video. Yang kedua memang gempak lah kan. Aku sentiasa excited lah untuk apa 10 Stone Heart ni. Memang excited gila. Kita akan jumpa lagi dalam video akan datang. Kalau korang suka boleh like, comment, subscribe. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Dan bye-bye.